الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل وجهل علي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين فصل والاعتكاف سنه مستحبه وله شرطان النيه واللبس في المسجد ولا يخرج من الاعتكاف المنذور illa li hajatil insani aw udhrin min haidin aw maradin la yumkinul maqamu ma'ahu wa yabtulu bil wat'i baik itu matan ialah matan <coughs> uh, fasal i'tikaf sikit ja uh, cuma kita akan uh, lihat uh, selebihnya dalam syarah dan juga dalam uh, hasyiah jadi faslun uh, fi ahkami li'tikaf kan kata syarah faslun fi ahkami li'tikaf dalam hasyiah tu dia terangkan lagi faslun fi bayani ahkami li'tikaf tu maksud dia lah ni fasal pada menyatakan ini satu fasal pada menyatakan hukum ahkam i'tikaf. Ha. Kata Muhashi, kita tengok dalam hasiah dulu. Dia katakan al-aula at-tarjamata fihi bi kitabin kama fa'ala fil minhaj. Dia kata aulanya dia kata yang aulanya ee uh, apa ni musannif pengarang Syekh Abi Sujak dia buat tajuk dia buat terjemah pada fasal ni dia buat dengan nama kitab bukannya fasal kalau sekarang ni terjemah tu tajuk tu lah dia buat faslun ha tu kita panggil dia buat terjemah lah tu kan uh, jadi kalau sebelum ni kalau kita tengok dalam ee uh, apa ni dalam dalam puasa dalam bab siam dia buat tajuk kita busiam kan kita busiam <coughs> kitab ahkam siam ha, tapi sini dia buat faslun hmm. dia buat faslun jadi dikata aulanya buat tarjamah tajuk tu dengan kitab ha, bukannya dengan fasal kama ala fil minhaj seperti mana yang uh, dibuat oleh uh, Syekh Zakaria Al-Ansari dalam kitab dia Al-Minhaj. Uh, jadi domer pada fa'ala tu merujuk kepada uh, apa ni sahib kitab Al-Minhaj. Yang ni Minhaj Al-Minhaj yani, Al Tullah. Kita faham daripada situlah. lah uh, dia tak ada sebut pun sebelum ni. Kan apa marji' domer tu tapi kita faham daripada disebut fil minhaj tu kita tahu dah siapa uh, fa'ala tu merujuk kepada siapa seperti yang dilakukan yang, yang apa ni yang dilakukan oleh Syekh Zakaria Al-Ansari di dalam kitab Al-Minhaj iaitu kitab Minhajit Tullab haisul. Ha nampak. Qal haisul dia guna Angkat apa bina bina fa'il ataupun bina maklum. Jadi kat sini pun fa'il sebelum tu juga kita nak baca fa'ala jugalah. Kan? bukannya fa'ila. Jadi qala kat sini merujuk kepada siapa dhamir tu? merujuk kepada lah... Uh, pengarang kitab al juga jugalah Syekh Zakaria Al-Ansari. Jadi kata Syekh Bajuri aulanya dia buat terjemah uh, bukannya dengan uh, buat tajam buat tajuk nak buat tajuk tu nak cerita pasal hukum e etika ni bukannya dengan uh, uh, fasal tapi dengan kitab iaitu kitab uh, Ahka ahkam apa ni kitab al-i'tikaf uh, bukannya faslun seperti mana yang dilakukan oleh Syekh Zakar Al-Ansari dalam kitab Minhas uh, sekira-kira berkata ia ya, kitab al-i'tikaf Ha, jadi dalam kitab dia dia buat macam lah kitabu al-i'tikaf. Ha, sebab apa dia kata aula? Aula terjemah macam tu. Buat tajuknya macam tu. Listiklalihi. Ha, kerana terasingnya terasingnya apa ni? Kerana terasingnya i'tikaf eh, ni daripada bab puasa. Listiklalihi listiklali al-i'tikaf nilah. Ha, daripada bab daripada bab puasa. <tuh> Jadi i'tikaf apa ni bab lain. Ha. Puasa bab lain. Cuma kebiasaannya para ulama akan sebutkan uh, bab i'tikaf ni selepas bab puasa lah. Dia akan sebutkan bab i'tikaf selepas bab puasa. Ha. Seperti mana yang dilakukan oleh uh, Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al Quran. Kita tengok yang mana Allah Subhanahu Wa Taala disebutkan hukum akam berkaitan dengan i'tikaf selepas dia sebut hukum akam berkaitan dengan puasa. <coughs> Jadi di, di diletakkan uh, bab i'tikaf itu selepas bab puasa. Ghalibnya macam itulah yang dilakukan oleh para para ulama. Wa in ujiba anhu Ha, jadi apa boleh dijawab kan ha, orang yang letak, yang buat fasal tu uh, boleh juga kita tolong jawab kenapa dia letak fasal tapi dia kata wa'in uji ba walaupun boleh dijawab awalnya uh, buat terjemah tu letak kitab bukannya letak fasal ha. wa'in uji ba anhu bi anhu kata bi ilisau dan jika boleh dijawab daripadanya bahawasanya apa ni uh, e ni dia ni seperti tabek dia ni seperti tabek bagi saum dia tabek bagi puasa lah dia ikut ha, yang mengikuti akan puasa ikut puasa dari segi apa min haisu innahu yusannu lahu an ya'takifa so'iman dari segi disunatkan bagi bagi seseorang tu dia beriktikaf dalam keadaan dia ber dia berpuasa. Ha. Jadi kira ada ada kena mengenalah iktikaf sunat dalam keadaan dia berpuasa. Sebab nak khuruj daripada khilaf lah keluar daripada khilaf ulama yang mensyaratkan uh, puasa bagi orang yang nak iktikaf. Dalam mazhab kita tak syarat kan? Uh, tak sunat apa, apa ni tak syarat pun. Atau kalau dia nak etika dan kadang dia tak puasa pun tak ada masalah. Ha, nanti kita akan tengoklah dalil-dalil dia dia akan sebut nanti kan. Ha. <tuh> Jadi dia ada kena mengena lah. Kan puasa dengan etika ni dia ada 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 kena mengena. Ha, dia dianggap seperti tabek uh, tabek bagi saum yang turut yang turut ataupun ikut bagi uh, puasa dari segi dari segi disunatkan etikaf disunatkan seseorang tu dia i'tikaf dalam keadaan dia berpuasa. Wa lidzalika zakarahu akiba kerana itulah kita kata kata mualif rahimahullah uh, menyebut uh, menyebutkan uh, fasal i'tikaf ini uh, mengeringi... fasal uh, ataupun mengeringi kitab kitab puasa. Uh, jadi kita kata boleh dijawab bagi, bagi uh, apa ni bagi pihak mus apa ni uh, pengarang macam ni kan ha, tapi dia kata aulanya terjemah tu dengan dengan kita walaupun boleh dijawab baik mafhum ada <coughs> tak jelas apa boleh boleh maklumlah baik wa ahkamuhu arbaatun dan hukum ahkamnya hukum ahkam ee uh, itikahlah wa ahkamu wa ahkamu li itikaf arbaatun empat fa innahu qad yakunu manduban maka sesungguhnya itikaf tu terkadang adalah ia mandub qad yakunu manduban terkadang ia itikaf itu mandub wa uh, huwa dan apa ni mandub ni huwa wa aslu dan hukum hukum sunat ni dialah yang al aslu fihi asal pada pada i'tikaf wa yakunu manduban wa huwal aslu wa huwal aslu fihi dan terkadang i'tikaf itu mandub dan ianya apa ni apa ni mandub tu ataupun kita kata hukum sunat tu adalah asal asal pada pada i'tikaf asal pada hukum i'tikaf wa wajiban ai waqad yakunu wajiban dan terkadang i'tikaf itu wajib wajib dengan sebab apa bin nadri wajib dengan sebab nazar wa haraman ai waqad yakunu haraman dan terkadang i'tikaf itu haram macam mana i'tikaf haram ni kama idza takafatil mar'atu bighairi idni zawjiha seperti Uh, apabila i'tikaf perempuan uh, tanpa izin suami dia dia nak i'tikaf tapi dia tak izin suami dia uh, tak tanpa dapat izin suami dia suami dia tak izin dia ping i'tikaf jadi hukum dia haram nah uh. wa makruhan ai waqad yakunu makruhan terkadang i'tikaf tu makruh macam mana Upah i'tikaf yang makruh kama idza takafat zawatul hayati bi idni azwajihinna seperti apabila i'tikaf perempuan-perempuan yang ada hayat ada personaliti Rupa yang cantik kan <coughs> dengan izin suami dia so ada ada izin kan suami bagi izin Walaupun suami bagi izin Haa uh, Tapi syar uh, syarak Dia nak Syarak Dia apa Nak jaga Kan Haa uh, Dari segi izin suami tu dapat Kan Haa uh, Tapi walaupun Suami izin Haa uh, Tapi Haa uh, Syarak dia masih lagi memandang Berat lah Benda tu Kan Haa uh, Orang kata Pintu-pintu fitnah tu boleh Kita kata boleh Boleh berlaku lah uh, Jadi hukum perempuan ni uh, apa ni hukum dia makruh. Sana. Okey. Jadi perempuan ni hukum dia hukum dia makruh walaupun dapat izin. Ini tak haram lah sebab dapat izin ha, Tapi walaupun suami izin ha, Tapi uh, Apa ni Hukum dia makruh Sebab ada Ada kita kata Ada Apa dia Dia Mazinatul fitnah ha, <tuh> Kan <tuh> Baik wala yakunu mubahan wala yakunu al-itikaf mubahan dan tidak adalah itikaf yang hukum dia mubah tidak ada itikaf yang mubah sebab apa li'annal al-qaidata anna ma asluhu nadbu la ta'tarihil ibahatu kerana kaedah apa yang asalnya adalah sunat apa yang hukum asalnya adalah sunat maka tidak berlaku padanya hukum hukum ibahah Jadi ada empat hukum lah. Ada empat hukum uh, pada pada etikah ni. Kan? Wajib, sunat, haram, uh, makruh. Wajib, sunat, haram dan juga makruh. Baik, kemudian dia nak bahaskan tentang uh, lafaz i'tikaf tu lah kata muhasyi rahimahullah wal i'tikafu masdaru i'takafa jadi i'tikaf dia merupakan masdar daripada fa'il i'takafa i'takafa ya'takifu i'tikafan kan sulasi mazid sulasi mazid bi harfain sulasi mazid kalau ngaji tengah di sorof i'takafa ya'takifu ni daripada sulasi mazid Uh, sulasi yang ditambah dua uh, dua huruf kan biasanya uh, akafa kan lepas tu tambahlah alif dengan uh, ta jadilah I'takafa atau wazan iftaala dan dari segi maknanya dari segi maknanya dia tu fiil lazim ke mutaaddi wa yakunu apa ni wa laziman faqat jadi adalah ya, takafah ni dia lazim sahaja ha dia lazim sahaja dia tidak memberi makna mutaaddi ha. dia tidak memberi makna mutaaddi maksudnya dia uh, fa'il ni dia tidak melibatkan pihak ketiga ha, dia fa'il lah lazim wa amma akafa Adapun fa'il akafa sulasi mujarat, fayusta'amalu laziman wa muta'adian. Maka ia digunakan, apa ni, fa'il ni, dengan makna lazim dan digunakan dengan makna muta'addi Dia ada dua lah. Sama macam kita kata fa'il baroda. Baroda ke baruda? Baroda kan. Baroda ya berudu. Betul ya. Sejuk-sejuk. Siapa ingat? Hmm. Mateh Baroda ya berudu. Uh, Baroda ya berudu uh, pun sama juga digunakan uh, Dari segi makna dia secara la, uh, dengan makna lazim dan juga secara mutaaddi. Kalau kita kata barodal ma'u maksudnya ayak sejuk. Ayak tu dah jadi se sejuk. Uh, ayak panah, tadi panah patut jadi sejuk. Kita kata barodal ma. U. Itu kita guna dengan makna lazim. Dan boleh juga kita gunakan dengan makna muta'adi barat dengan mana aku telah sejukkannya sejukkan ayak tu ha, tu makna makna muta'adi jadi akafa akafa ni juga sama juga lah macam baradaya berudu tadi digunakan dengan makna lazim dan digunakan dengan makna muta'adi ha. <tuh> yuqal akafa yakufu yakifu ha, fa'am kat muhaim mudarat tu boleh dua Dikatakan dalam bahasa Arab akafa satu-satu jelah. Fa'il madhi dia, fa'il mudhari' dia boleh ya kufu, boleh ya kifu. Sebab tu dia dobit cara baca tu bi dhammil kafi wa kasriha dengan dhammahkan kaf dan dengan kasrahkan kaf boleh dua. Akafa ya kufu atau akafa ya kifu. Ha, daripada bab apa ni? Min babi nasara wa daraba. Nasara yang suru akafa yang kufu. Dorobah yadribu akafa yang kifu. Ha. Bandingan dia tu lah. Bab Nasara dan juga bab Doroba. Masdar dia akfan wa ukufan. Akfan wa ukufan. Wajukol ada dikatakan dalam bahasa Arab Akaf'tuhu akaf tuhu atau ak kifuhu akfan sebut Arab jadi makna dia uh, dan dia tu seperti fa'al akafa yak atau yak ni seperti ka raja'a raja'a tuhu wa naqasa naqastu sama jugalah uh, raja'a yarji'u ni pun apa digunakan dengan dua makna juga muta'adi dan juga lazim begitu juga naqasa yang kusu muta'adi dan juga lazim diguna kedua-dua makna tu. Raja'a kembali. Raja tu aku telah mengembalikannya. Nakosa kurang. Nakos tu aku telah mengurangkannya. Ha jadi tengoklah tengok kepada apa ni teks. yang dia apa ni maksud dia muta'addi ke kan, maksud dia maksud dia lazim. fahuwa karaja'a wa raja'tu wa naqasa wa naqastuhu wa yusamma li'tikafu jiwaran dan dinamakan juga i'tikaf tu dinamakan juga jiwar kadang-kadang disebut juga jiwar tapi yang dimasukkan adalah i'tikaf wa minhu dan daripada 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 apa ni jiwar ni daripada makna jiwar ucapkan. Maksudnya nak kata i'tikaf dengan makna jiwar ni ma fi hadis Aisyah radhiyallahu anha wa huwa mujawirun fil masjid. Aisyah kata wa huwa Rasulullah tu mujawirun fil masjid. Apa maksud mujawirun fil masjid? Ai muktakifun fihi. Maksudnya i'tikaf uh, di dalam masjid. Jadi terkadang i'tikaf tu dinamakan dengan jiwar. Jadi daripada daripada uh, daripada contoh contoh etik uh, jiwa dengan mana etikah itu apa yang disebut di dalam hadis uh, Aisyah wa huwa mujawirun fi masjid baik wal aslu fihi qabla al ijma qawluhu ta'ala ni nak sebut dalil lah dalil tentang tentang i'tikaf dalil tentang i'tikaf uh, al-Quran Lepas tu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sabit dalam hadis, sabit dalam Quran dan juga dengan ijma. Jadi dikata dan asal, asal dengan dalil. Yang ni wa dalil apa ni ala ala li'tikaf ni ala masyru'iyyah al li'tikaf sebelum berlaku ijma adalah firman Allah Subhanahu wa taala wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid dan janganlah kamu menyetubuhi isteri kamu sedangkan kamu sedang beriktikaf di dalam di dalam masjid dengan kamu setubuhi isteri kamu sedangkan kamu iktikaf dalam masjid jadi tengah duk iktikaf nanti kita akan tengoklah masalah orang iktikaf ni boleh dia keluar boleh dia keluar kalau ada dia ada hajat ataupun ada darurah. Jadi bila dia keluar daripada masjid tu kan ada hajat ataupun darurah. Dia keluar tu contohnya lebih balik rumah dia, maka janganlah dia apa ni dia uh, jimak isteri dia ketika dia keluar tu. Jadi ada sebut dalam uh, pasal yang di dalam Al-Quran. Wa khabaru sahihain atau pada kauluhu wal aslu fihi dan asal pada i'tikaf dengan dalil uh, dalil yang menunjukkan atas i'tikaf sebelum ijma' firman Allah Taala dan khabar uh, hadis yang diriwayatkan oleh, uh, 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 oleh dua kitab sahih iaitu Bukhari Muslim yang pertama bukan tidak baca khabar sahihain khabar hadis yang diriwayatkan oleh dua kitab sahih Bukhari Muslim iaitu annahu sallallahu alaihi wasallam i'takafal asyral awsata min ramadan ثم اعتكف العشر الأواخر ولا زمه حتى توفاه الله تعالى Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam i'tikaf pada 10 yang awal eh 10 yang tengah. Jadi kita bagi tiga lah kan? Ha, sebulan tu bagi tiga 10 pertama, 10 kedua, 10 ketiga. Jadi Rasulullah sebut dalam hadis ni Rasulullah i'tikaf pada 10 yang kedua. Ha, 10 yang tengah atau 10 yang kedua lah min Ramadan daripada bulan Ramadan. Thumma takafal ashral awakhir Kemudian Rasulullah yang tika pada sepuluh yang akhir Walazamahu dan dia lazimi Melazimi i'tikah tu sehinggalah Allah subhanahu wa ta'ala Mewafatkan Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam al ashral awwala aydan Dan Rasulullah i'tikah pada sepuluh yang pertama juga wa warada annahu takafa al al awal min syawal dan warik juga bahwasanya nabi SAW alaihi wasallam iktikaf pada 10 hari yang pertama daripada bulan daripada bulan syawal ha. jadi bila rasulullah iktikaf pada 10 hari yang pertama pada bulan syawal tu kata muhasyi wa ma'lumun dan maklum diketahui anna minhu bahwasanya daripadanya daripada bulan syawal domain merujuk pada syawal anna minhu ai anna minas anna min syawal idal fitri iaitu isim annanya, nya ha an anna ha. muakhar anna minhu idal fitri bahwasanya daripada bulan syawal tu sebahagian daripada bulan syawal tu adalah apa ni raya hari raya aidilfitri wa huwa Wahwa dhamma itu merujuk kepada Aidilfitri Fitri. Wahwa dan ianya Aidilfitri itu la yajuzu saumu tidak harus puasanya. Haram kita puasa pada ayat-ayat Idul Kan? minhu dan difahami ataupun diketahui dapat diketahui daripadanya annahu uh, apa ni kita kata daripada daripada apa daripada hadis tadi lah kita boleh dapat uh, dapat ketahui daripada hadis tadi Rasulullah i'tikaf pada 10 10 awal daripada bulan Syawal uh, dan kita maklum bahawasanya daripada 10 uh, hari yang pertama bulan Syawal tu termasuklah hari pertama hari Fitri kan yang mana hari itu diharamkan puasa maka difahami daripada situ apa uh, ni daripada hadis tu Nabi puasa 10 awal daripada bulan Syawal tu difahami annahu la yushtaratu lahu sawmu khilafan liman ila minal Ha, dapat difahami, diketahui daripada hadis tu bahawasanya tidak disyaratkan baginya bagi iktikaf. La yushtaratu la yushtarat al, al as-sawmu. Tidak disyaratkan uh, puasa. Uh, aku cakap macam ni khilafan. Ha. Uh, Khilafan li zahaba ila syaroti min al-a'immah aku cakap ini hal keadaan aku berkhilaf uh, apa ni akan mereka yang berjalan kepada uh, apa ni mensyaratkan puasa bagi iktikaf e daripada haimah a'immah jadi ada a'immah para imam yang mensyaratkan uh, puasa bagi orang yang nak iktikaf e dalam mazhab kita tak ada tidak ada syarat itulah cuma disunatkan sahaja wa qadi'ata kafa azwajuhu min ba'dihi dan telah i'tikaf isteri-isteri nabi sallallahu alaihi wasallam dan selepas daripadanya selepas daripada wafat nabi sallallahu alaihi wasallamlah wa ruwiya dan diriwayatkan man i'ta kafa fu wa qanatin fa ka samatan dan barang siapa yang iktikaf fuwa qanaqah. Nah, apa maksud fuwa qanaqah ni? Fuwa qanaqah ni masa di antara satu perahan, perahan yang pertama dengan perahan yang kedua. Jadi unta bila depa perah itu kena tanya depa lah kan ashabul khibrah orang yang buat uh, duk perah susu unta tu kan jadi uh, dia sebut sini maknanya bila depa perah unta jadi dia pakai biak. Ha, dia pakai biak kan. Perperah. Lepas tu dia biak kan saat. Bagi masa dekat anak dia. Isap susu tu. Lepas tu baru dia perah balik. Ha, tujuan dia nak bagi. Apa ni. Susu keluar lah. Ha. <tuh> bagi susu tu keluar. Jadi nak bagi tahu antara masa tu. Masa tu sekejap sangat. Ha, antara perahan pertama dan perahan kedua. Ha, jadi masa antara tu disebut sebagai uh, uh fuwaqah naqah. Jadi siapa yang i'tikaf fuwaqah naqah dalam masa yang sekejap tu masa di antara dua perahan susu tu maka uh, disebut dalam hadis ni faqa'an nama a'taqana samatan maka seolah-olah ia telah membebaskan seorang seorang hamba. Nah. Kita dapat kelebihan lah. Nah, kelebihan yang kemudian dia nak terangkan apa maksud fuwa qanaqah. Wa fuwa quna annaqah bi dhammil fa. Ha fuwa Dalam hadis tu fuwa qanaq fu apa ni fuwa qanaqatin. jadi bi dhammil fa fuwa. Ha fuwa qanaqah Ma bayna fa ma bainal halbataini masa barang itu masa antara dua kali perahan susu. Ha, fa innaha maka sesungguhnya sesungguhnya naqah tu Unta tu tuhlab di perah susu dia awalan mula-mula Summatutrak tutrak. Ha summa tutraku, kena ditinggalkan suai Ha sirah tasghir kata sa' ya dituk ditinggalkan uh, suai ah sebentar. Ha ditinggalkan sebentar Yurdi'uhal hal fasilu. Ha. Kemudian ditinggalkan apa ni sebentar Yurdi'uhal fasil. Yang mana apa ni ditinggalkan untuk Uh, anak dia uh, apa menyusu mak dia yurdi ha yurdi unnaqah tu al fasilu dia punya anak dia tujuan dia apa li tadura supaya keluar susu kan ha uh, dia tarik kan <coughs> summa tuhlabu sanian kemudian diperah kali kedua ha uh, tentu Allah Allah tu kena kena pergi tengok lah Kan tak biasa tengok depa buat macam tu. Ha, yang biasa tengok memang depa akan perah. Kan waktu anda pergi beli unta dulu kat Sudan tu yang start apa start Manolito ah. Kan Nafi kan start Manolito kan. Ha, start Manolito depa dengan uh, uh, dengan ada berapa orang lah kan. Ha depa kumpul pakat tujuh orang uh, nak sembelih sembelih unta tu. Ha, jadi kita lah beli uh, pi tempat jual unta tu. Jadi dia pun bagi minum susu, susu dah susu unta. fresh fresh. Jadi dia dia adalah cara-cara dia. bukan tekan-tekan tekan macam tu je. Uh, dia ada cara nak nak bagi bagi susu tu susu dia tembak kan. tekan lepas tu dia biar asat. Lepas tu dia tekan balik, lepas tu biar asat. Tekan biar balik, balik. Lepas tu dia tekan lagi biar tekan biar macam tu jelah. Tapi tak ada lah apa ni anak anak nak apa ni dia bagi anak dia nak menyusu dulu lepas tu dia dia perah balik <tuh> itu yang nak tengok lah yang nak tak tengok banyak lagi kan uh, jadi sebut uh, macam tu kan hmm. Uh. jadi fuwa uh, kon kunakah tu macam tu lah Uh, masa di antara dua dua kali perah tu. Uh, jadi perah susu pada tinggal bagi anak dia, bagi anak dia isap, lepas tu dia perah balik. Uh, jadi masa antara dua perahan susu tu dinamakan fuwaqu an-naqah. Wan nasabah dia nak terangkan makna apa ni makna nasamah tu pula wan nasamatu bi fathat ha keadaan dibaca dengan beberapa fathah Maksudnya nasamah Semua tu dibaca fathah Itu maksud dia bifatahat Wan nasamatu bifatahat Ar-raqabatu Dengan mana? Raqabah Hamba lah hamba sahaya Wahwa dan ia Domain tu merujuk kepada apa tu? Merujuk kepada iktikaf Wahwa dan adik, dan ianya Iaitu iktikaf tu makna lughawi dengan maknanya daripada lurah minasyara'il qadimah daripada syariat-syariat yang dulu. Jadi syariat-syariat dulu pun sama jugalah. Ada juga uh, ibadat ibadat i'tikaf ni. Ada juga ibadat i'tikaf tapi bukanlah dengan kaifiat dengan cara yang kita buat sekarang. Sama juga dengan puasa kan. Allah Taala sebut ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun kan wahai orang-orang yang beriman difardukan ke atas kamu puasa sebagaimana difardukan ke atas umat-umat sebelum kamu jadi umat-umat sebelum kita pun difardukan juga puasa dalam Quran Allah Taala ceritakan kan tentang nabi nabi Musa Nabi Musa kan puasa 30 hari lepas tu kena kena tambah lagi 10 hari jadi 40 jadi 40 hari. Ini nak bagi tahu sabit puasa tu bagi umat sebelum ni. Cuma cara puasa tu tak sama lah Kan cara puasa tu tak sama. Puasa kita cara lain, depa cara lain. Lepas tu tashbih persamaan yang Allah Taala sebut dalam Quran tu iaitu persamaan dari segi fardiyah sahaja. Dari segi difardukan kita difardukan puasa, depa difardukan puasa sama dari segi itu. Ha. <coughs> Jadi sama juga ni'tikaf ada juga dalam agama kita ni. Ha, inaktikaf. dan juga agama-agama yang sebelum ni pun ada juga uh, a ni'tikaf. Dan ulama sebutlah antara hikmah yang ulama sebut berkaitan dengan tashbih kenapa ta Allah uh, Taala tashbihkan uh, buat perumpamaan kan buat buat perumpamaan uh, difardukan puasa Ramadan sebagaimana difardukan ke atas umat-umat yang uh, yang terdahulu yang tadi sebut hikmahnya uh, supaya uh, yang pertamanya ditakfiflah kan untuk meringankan ha, untuk meringankan satu ibadat tu apabila satu ibadat uh, kan kata ibadat bahkan musibah kan ha, suatu musibah tu bila dah tersebar luah kena kat ramai orang ataupun kena kat semua orang musibah tu akan jadi ringan betul ha, tak kalau kita cerita pasal covid dah itu kan yang kena covid tu ada 2 3 orang aja kan Lepas tu dia punya kesan dia pula teruk. Ha, jadi apa ni orang yang kena COVID tu dia akan uh, kita kata hal dia tu uh, agak teruk lah. Uh, agak teruk. Kita kata berbanding kalau yang kena tu ramai. Jadi kalau kita kena orang lain pun kena semua orang kena. Jadi dia rasa hmm, bukan aku seorang aja orang lain pun kena. Tapi kalau dia seorang aja kena orang lain tak kena agak-agak apa perasaan dia. Ha, maknanya lebih teruk lah keadaan dia emosi dia terganggu dia tu berbanding kalau dia kena dan semua orang pun kena sekali. Jadi musibah tu uh, apabila apabila uh, dia jadi umum maka dia akan jadi jadi ringan. Ha. Begitu je tak takalif ni. benda-benda uh, bebanan -benda syarak ni. Kan? Jadi bila kita tengok apa dan kita faham bukan sahaja umat ni umat Muhammad ni yang kena yang diwajibkan puasa umat dulu pun diwajibkan juga puasa. jadi kata oh samalah bukan bukan umat ni saja umat dulu pun kena juga. Itu satulah litakhfif. Yang kedua uh, untuk berlumba-lumba dalam uh, dalam melakukan ibadat. Uh, kita orang Islam uh, bila kita dengar kita difardukan puasa Orang dulu pun difardukan juga puasa. Umat-umat sebelum, uh, sebelum ni pun difardukan puasa juga. Uh, maka waktu tu akan uh, akan timbul lah dalam hati kita. Kita nak jadikan puasa kita ni puasa yang lebih baik daripada mereka. Nah, mereka pun diwajibkan puasa. Kita pun diwajibkan puasa. Uh, jadi kita uh, nak jadikan puasa kita puasa yang lebih baik daripada mereka. Waktu tu kita akan puluh lah. Kita akan pulun dan buat yang yang terbaik. Ha nanya adalah dia membawa kepada kita berlumba-lumba untuk melakukan uh, yang lebih uh, yang lebih baiklah daripada ibadat puasa tu. Kata-kata ha, yang disebutkan oleh para ulama. Baik okay, sama adik dalam kitab kata Muhasyi wa huwa bi ma'nahu lughawi min asyara'i al-qadimah. dengan makna lughah ada uh, penilaian pada syariat-syariat yang dulu lah. Qala ta'ala wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahira baiti lit-ta'ifina wal 'akifin. Ayat ini buat datang nak bagi tahu kata uh, apa ni etika eh, ni daripada syariat-syariat yang dulu juga kan. Allah Ta'ala perintahkan Nabi Ibrahim Ismail dan juga Nabi Ismail supaya kedua-duanya menyucikan uh, apa ni Baitullah, uh, Baiti kepada untuk siapa tu buat mereka yang tawaf dan juga yang ber beriktikaf jadi adalah lah juga iktikaf tu <tuh> wa amma bil kayfiyatil atiyah fa wa min khususiyati hadhihi al ummah adapun dengan cara yang akan datang sebut uh, akan datang sebutnya nanti maka ianya iktikaf tu daripada uh, khususiat khususiat uh, umat ini ada pun cara yang tertentu yang kita buat sekarang ni maka dia merupakan khususiat umat ni lah uh, keistimewaan yang ada pada umat ni tak ada pada umat yang yang lain kita aja sama lah dengan puasa dengan dengan kaifiat yang kita buat sekarang tu maknanya dia hanya tertentu khusus apa ni dengan umat ini sahaja Jadi apa i'tikaf dengan mana lurah ni? Dia kata tadi wa huwa al-i'tikaf bi makna lughawi tu min asyara'il qadimah. Jadi apa i'tikaf dengan makna lurah? Ha, tu kita masuk dalam syarah lah nak tengok apa makna i'tikaf dari segi lurah. Masuk dalam syarah kata syarah rahimahullah wa huwa lughatan al-iqamatu ala syai'i min khairin aw syarrin wa huwa iaitu i'tikaf pada lughah merupakan al-iqamah ala syai' al-iqamah maksudnya menetap ataupun al-mulazamatu ala syai' melazimi atas sesuatu perkara min khairin aw syarrin min kat situ nak bayan bagi syai' melazimi ataupun menetap, menetap mengekali atas sesuatu perkara. Sesuatu perkara tu sama ada baik ataupun buruk min khairin au syarrin kita tengok dalam hasiah tu qauluhu wa huwa lughatan al iqamatu ala syai ai al mudawamatu wal istimraru alaihi iaitu mengekali dan berterusan atas sesuatu atas sesuatu perkara sawaun kana bi masjidin aula sama ada mengekali atau berterusan atas sesuatu perkara itu di masjid ataupun tidak. Itu makna pada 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 lurah. Dia tidak uh, apa ni dikaitkan dengan masjid. Uh, di masjid ke atau bukan dengan, di masjid ke dipanggil sebagai dipanggil sebagai uh, apa ni iktikaf uh, pada lurah. Nah, bi sifatin makhsusatin aula. Ha, dan mengekali ataupun berterusan atas sesuatu perkara itu sama ada dengan satu sifat yang tertentu ataupun tidak. Ha, ini makna pada pada luah. <coughs> Jadi fal makna lughawi min al makna syar'i kama huwa al ghalib. Jadi makna pada lughah lebih umum daripada makna pada syarak seperti mana kebiasaannya lah yang ghalibnya macam tu. Kan? Ha. Macam kita kata wuduklah juga ah uh, wuduk pada lurah dan juga wuduk pada uh, pada syarak hmm. jadi kalau wuduk pada lurah ni kita kata basuh mana-mana anggota aja ah uh, dipanggil sebagai wuduk tak kis, uh, tak, tak kiralah yang basuh tu muka ke uh, bukan muka ke basuh badan ke basuh paha ke uh, dipanggil sebagai wuduk sama ada ada uh, niat ke ataupun tak ada niat ke dipanggil sebagai wuduk tapi wuduk pada syara, uh, istilah syarak uh, dia khusus dengan anggota yang tertentu muka tangan kepala dan juga kaki uh, dan disyaratkan juga ada ada niat uh, jadi makna dia lebih makna pada syarak tu lebih khusus samalah macam sini Ha, kalau di mana pada syarak dia kena khusus dekat masjid. I'tikaf eh, tu di masjid. Ha, kita mengekali ke atas sesuatu perkara tu di masjid dan dengan sifat-sifat yang tertentu tapi pada syarak eh, pada pada luarah tak disyaratkan pun di masjid. Sama ada di masjid ataupun bukan di masjid. Dengan sifat yang tertentu ataupun tidak. Wa qawluhum min khairin aw syarrin bayyanun Jadi perkataan syarah min khairin ataupun syar itu merupakan penjelasan bagi uh, kalimah asyik. Uh, jadi, uh, iktikah itu adalah menetap uh, ataupun mengekali atas sesuatu perkara. jadi, sesuatu sesuatu perkara tu dia masih tak jelas apa dia. jadi, uh, dia bayarlah datangkan min dia bayar untuk terangkan apa tu syait min khairin atau syarin perkara tu sama ada perkara tu perkara yang baik ataupun perkara yang jahat bila seseorang tu mengekali sesuatu uh, kita boleh kata orang tu iktikaf uh, iktikaf atas sesuatu tersebut lepas tu dia nak bagi contoh lah nak bagi contoh per, uh, per, uh, penggunaan kalimat ni uh, kalimat iktikaf ni kan uh, untuk untuk sesuatu yang baik dan juga untuk sesuatu yang tidak baik. Faminal khair qaulu ka i'tikaftu ala ibadatillahi ta'ala ai aqamtu alaiha jadi sebahagian daripada contoh i'tikaf uh, di atas kebaikan tu adalah kata kamu i'tikaf tu ala ibadatillah maksudnya aku mengekali maksudnya aqamtu alaiha Maksudnya aku uh, tetap uh, mengekali berterusan atas um, uh, ibadatkan Allah subhanahu wa ta'ala itu makna baik Wa الشَّرِّ مَا fi qawlihi ta'ala lan nabraha 'alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Apa maksud dia? Ai lan nazala 'ala ibadatil ajli muqimina hatta yarji'a ilaina Musa. Jadi sebahagian daripada contoh e, makna tak elok i'tikaf. E, i'tikaf e, atas sesuatu yang tidak elok iaitu apa di dalam firman Allah Taala Uh, ayat dalam firman Allah Taala Lanna nabruha alaihi akifina ha hatta yarji'a ilaina Musa Lanna nabruha senantiasa kami kan uh, ni masuk dalam akhawat akhawat kana kan ma apa ni mazala manfat man manfaka man ma fatiha ma bariha bariha ya barahu ni fa'il mudhari' dia syarat dia mesti masuk ada masuk apa ni nafi kat depan kan jadi ada lan lah kat sini nafi dia bagi makna istimrar berterusan maknanya berterusan kami senantiasa kami atasnya itu dia punya apa ni tafsir, tafsir ya lan nazala maknanya sentiasa kami alaihi ai ala ibadatil ijli senantiasa kami berterusan kami atas menyembah anak lembu tu akifina akifina tafsir dia mukimina itu kekal kami atasnya atas semua anak lembu tu sampai bila hatta yarji'a ilayna musa sehingga kembali kepada kami Nabi Musa kan bila Nabi Harun uh, nasihat uh, kaum dia uh, apa ni kata jangan semua anak lembu mereka ketegak Kan Mereka ketegak Mereka cakap apa Mereka kata kami akan mengekali Senantiasa menyembah anak lembu ni Sampai bila Sampai Nabi Musa balik ha. Sampailah Nabi Musa Nabi Musa balik Jadi syahid dia dekat Akifi tu lah Akifi nak itu syahid dia. Maknanya kita gunakan pada uh, pada perkara yang yang tak elok. <tik> Wa kadzalika ma fi qoulihi ta'ala begitu juga begitu juga uh, kita kata contoh yang tak baiklah. Kan? Makna syar tu. <tik> ma fi qoulihi ta'ala uh, ayat dalam firman Allah Ta'ala yaqufuna ala asnamin lahum. Ya'kufuna ala asnamillahum Dalam kitab apa Ya'kufuna kan? Betul tak? Okay. Ha. Dari sini Ya'kifuna ha. Jadi silap lah sini Ya'kufuna Ya'kufuna ala asnamillahum ha. Ini cerita sama lah ni ha. Lepas, lepas seberang Laut Merah tu Mereka lalu satu mereka lalui satu kaum. Yang mana satu kaum tu, Allah Ta'ala cerita, Ya'kufuna ala asnamin Mereka tu menyembah. Ha, menyembah berhala-berhala. Ha. <tuh> Lepas tu dia minta kat Nabi Musa, buat kat kami satu Tuhan, seperti mana mereka ada Tuhan kan. Ha. Baik. Settle situ. Kita tengok mana pada syarak pula wa syar'an iqamatun bi masjidin bi sifatin makhsusah iqamatun bi masjid uh, bi masjidin bi sifatin makhsusah menetap di masjid dengan sifat yang tertentu Okay, kita tengok dia punya syarahan bawah apa kata muhasyi wa syar'an iqamatun bi masjid iqamatun bi masjidin bi sifatin makhsusah kata muhasyi istamala hadza ta'rif ala arkan li i'tikaf al arbaah ta'rif ini merangkumi rukun-rukun i'tikaf yang empat jadi rukun i'tikaf ada empat apa dia rukun i'tikaf wahya wahya hiya tu menunjuk kepada apa menunjuk kepada arkan al i'tikaf al arbaah wahya dan rukun-rukun etikah -rukun yang empat tu yang pertamanya al-lubsu menetap menetap tak di masjid tu lah kan menetap wal masjidu al mu'takafu fihi dan masjid yang diiktikafkan padanya wa mu'takif ni yang ketiga individu yang, yang iktikaf wan niyatu dan dan niat ni yang keempat jadi ni dia punya rukun ni lah al-lubsu uh, wal-masjidul mu'takafu fihi wa syakhsul mu'takif wa niyah jadi boleh keluarkan lah ni rukun-rukun etikaf ada ada empat cuma kalau kita perhatikan uh, syarah dia uh, sebut sebahagian rukun etikaf ni secara terus terang dan sebahagian lagi dia tak sebut secara terus terang uh, tapi kita dapat faham daripada kenyataan dia uh, merujuk kepada sebahagian lagi uh, apa ni rukun tengok apa kata Muasyid dia kata lakin ba'doha bi tariq at-tasrih tetapi sebahagiannya sebahagian rukun i'tikaf itu disebut oleh pengarang bi kita si dengan jalan tasri dengan jalan sebut secara terus terang apa dia wa lubsu wal masjid itu dia sebut secara terus terang mana dia iqamah bi masjid ha, iqamah tu makna dia menetap al lubsu tu lah menetap di masjid dua tu disebut secara terus terang dua lagi tak fa innal iqamata hiya lubsu Karena sesungguhnya iqamah tu adalah al-lubs. Wa ba'dhuha, apa tu masjid tu a uh, yang tu kan jelah. Wa ba'dhuha dan sebahagiannya, sebahagian rukun lagi la bi tariqit tidak disebut dengan jalan uh, nyata, dengan jalan terus terang. Apa dia wa syakhsu? Iaitu syakhs uh, individu yang i'tikaf tu. Uh, tapi kita Uh, kita dapat faham lah kan kita dapat faham daripada apa yang dia sebut tu Rasulullah Sayyidina Muhammad ada ada juga uh, apa ni rukun tu sebab apa fa innal iqamata tastalzimul muqim kerana iqamah menetap itu melazimkan akan orang yang bermukim macam mana kita kata menetap tanpa ada orang yang menetap mesti ada orang yang menetap kan ha, jadi daripada situ kita faham mesti adanya muqim iaitu orang asyakhsul mu'takif tu individu yang iktikaf tu jadi yang tu kita uh, kita dapat dengan jalan lazim lah kan kemudian yang kedua wan niyatu wa Waniyatu syakhsu wan niyatu tu uh, apa ni nama apa uh, kita atah pada asyakhsul wa ba'daha la bi tariqit tasrih wa huwa syakhsu wan niyyah allati asyara ilaiha bi qawli bi sifatin makhsusah dan niat yang uh, apa ni syarah isyaratkan kepadanya kepada niat itu dengan katanya bi sifatin makhsusah dengan sifat yang tertentu sifat yang tertentu tu maksudnya dengan ni dengan niat ha. <coughs> kama asyara bihi ila syarat syakhsil mu'tabarah kama asyara bihi ila sih syakhsi al mu'tabarati fil mu'takifi al atiyati seperti mana mengisyaratkan sih seperti sih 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 syarat sih syarat-syarat individu syarat-syarat yang diiktibarkan pada mu'takif al-atiyah yang akan disebutkan nanti syarat-syarat individu syarat-syarat yang diiktibarkan sifat bagi lah syarat-syarat yang diiktibarkan pada orang yang yang uh, i'tikaf al-atiyah syarat tu yang akan datang sebut dia nanti Nanti dia akan sebutlah syarat-syarat orang yang etikah tu apa dia. Lepas tu kata Muhashi, <tye decir> Walau qala ka kama qala ghairhu min syaksin maksusin biniyatin lakana awdah. Jadi kalau lah peng, apa ni syarah dia sebut dalam takrif uh, takrif i'tikaf dia kata uh, apa ni iqamatun bi masjidin min syakhsin makhsus bi niyyah maka perkataan itu lebih lebih jelas lagi. Ah uh ada empat-empat ru, rukun. Jadi bolehlah kita apai, apa apa ni uh, makna i'tikaf pada syarak iqamatun bi masjidin min syakhsin makhsusin bi Jadi ada empat-empat rukun tu. Iqamah itu rukun yang rukun yang pertama al-lubsu bi masjidin rukun yang kedua min syakhsin makhsusin rukun yang ketiga Mu'takif Biniyah rukun yang keempat menetap di masjid daripada individu yang tertentu dengan ni dengan niat. Jadi kalau dia cakap macam tu maka itu lebih lebih jelaslah. Allahu taala alam. Ha, cukup kita baca sampai situ. Nanti kita sambung pada kata musannif wal i'tikafu sunnatun mustahabbatun. والله تعالى أعلم سبحانك اللهم وبحمدي وأشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم ولا عصر إن زلزال في خسر الى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر